Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 25 prophets, 25 prophets, 25 prophets. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad, Rasulullah. Okay, sesungguhnya gini. Kita berada di bulan Ramadan. Astaghfirullahaladzim. Tuan-tuan dan puan-puan dan adik-adik sekalian, insyaAllah hari ini kita akan berkongsikan, sebab nak kata Okay, kembali normal. Okay, kita akan kongsikan tentang kisah di mana Nabi ini dilahirkan tidak mempunyai bapa. Tak ada ayah. Hui nakab, siapakah orang itu? Cuba tekan. Tak ada ayah? Ha. Mesti adik-adik tahu ni. Mesti punya. Diorang dah ikut sahabat Ramadan tiap-tiap hari. Diorang dah tahu banyak kisah-kisah Nabi. Yes. Ya, benar sekali. Weh, tiba-tiba Indonesia. Ya betul, Nabi Isa alaihi salam dilahirkan tanpa bapa dan hanya ada ibu, iaitu Sayyidatina Maryam. Kisahnya adalah dilahirkan di bawah sepotong pula, tak payah potong, sepohon tamar. Okey. Di Bethlehem, Palestine. Allah, Bethlehem. Sebut elok tu. Bethlehem, Palestine. Oh, sorry. Bethlehem, Palestine. Yes. InsyaAllah. Jadi kisah Nabi Isa ini disebutkan banyak kali di dalam Al-Quran juga tentang kelahirannya. Sebab sangat ajaib, tidak ada bapa. Betul tu. Antara yang disebutkan dalam Al-Quran adalah Surah Maryam. Pada ketika itu, Jibril pun turun berjumpa dengan Sayyidatina Maryam. Pada ketika itu, adik-adik, Jibril berkata macam ni dekat Maryam. Wahai Maryam, nanti engkau akan lahirkan seorang anak lelaki. Terkejutlah Maryam sebab kalau dalam bahasa Thailand orang terkejut, hui. Sebab apa? Maryam tak mempunyai suami. Macam mana nak ada anak, nak lahirkan anak? Jadi disebutkan dalam Surah Maryam ayat 21, lebih kuranglah ayat dia macam ni, tiada yang mustahil di sisi Allah. Masya Allah. Jadi disebabkan Sayyidatina Maryam ini lahir tanpa seorang suami, jadi Sayyidatina Maryam ni kena kutuk, kena ejek, kena fitnah, macam-macam tau. Tapi Sayyidatina Maryam ni Masya Allah bersabar dan berdoa pada Allah SWT dan tahu bahawa Allah sentiasa bersamanya selamanya, insya Allah. Dan akhirnya Nabi Isa AS telah dilahirkan ke dunia. Nabi Isa ni dia ada cerita nak beritahu. Okay. Nabi Isa ada mukjizat. Apa mukjizat dia? Macam super saya kalau Salamun dengan kuasa bulan akan menghukummu. Macam super saya tu macam tertarik punya style tu. Jangan sebut tertarik pula puasa ni, Masya Allah. Nanti terbuka, astagfirullahaladzim. Jadi ada mukjizat di mana Nabi Isa ni walaupun masih baby, tapi Nabi Isa boleh bercakap. Masya Allah. Sebabkan oleh itu, Sayyidatina Maryam ni menasihati anaknya agar jangan bercakap. Satu hari, Sayyidatina Maryam ni berjalan-jalan lah dekat kawasan orang ramai. Lalu orang ramai pun mula mengejek Sayyidatina Maryam. Jadi Nabi Isa pun, dia pun mengeluarkan kata-kata yang lantang yang menyebabkan kaum Bani Israel terkejut. Terkejut. Dia rasa malu dengan baby yang boleh bercakap itu. Betul. Jadi tahun berganti tahun, Nabi Isa pun telah pun dewasa. Dan masa tu Nabi Isa pun sangat bergiatlah dalam menyebarkan dakwah. Tapi macam biasa adik-adik, episod-episod lepas kalau kita tengok kan kisah Nabi ni, susah nak tengok diorang ni terus mempercayai ajaran yang diajarkan oleh Nabi-Nabi kita semua ni. Diorang ni tak percaya. Malah diorang cabar Nabi Isa, kata, wahai Nabi Isa, sekiranya ajaran engkau adalah benar, cuba kau tunjuk bukti-bukti kehebatan agamamu. Masa tu adik-adik, teruslah Nabi Isa mengangkat tangan dan berdoa kepada Allah. Dan antara mukjizat Nabi Isa
Isa ada selain daripada bercakap waktu baby, baby adalah Nabi Isa ni dia boleh bagi orang daripada buta jadi boleh lihat balik, boleh nampak balik. Masya-Allah. Dan bukan tu saja adik-adik. Nabi Isa juga ada super power yang boleh buatkan daripada orang yang dah mati hidup semula. Oh, memang kalau hidup kena macam tu eh. Oh, lepas tu apa jadi? Lepas tu Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad setelah dibuktikan mukjizat Nabi Isa, hai, kaum Bani Israel tetap juga mempersendakan Nabi. Ya, geram kan? Dekat. Ya Allah, diorang siap. Diorang siap cuba nak ugut, bunuh Nabi. Okey, sabar. Ha, tak patut kan? Tak patut. Ni, cerita pasal bunuh ni. Oi, macam okay. Apa tiju? Cerita pasal bunuh ni, kaum Bani Israel pun kejar Nabi Isa. Nak bunuh Nabi Isa. Oh, Masya Allah. Allah selamatkan Nabi Isa. Allah telah tukarkan Nabi Isa kepada orang yang memang muka sebirik macam Nabi Isa. Oh. Jadi, kaum Bani Israel ingat ke? Inilah Nabi Isa. Mereka tangkap orang yang macam Nabi Isa. Diikat tempat salib tu. Kemudian, dibunuh. Sebenarnya tidak. Nabi Isa masih lagi selamat. Diselamatkan oleh Allah SWT dan diangkat ke langit. Dan Masya Allah, Nabi Isa sekarang ini, Masya Allah, satu hari nanti kita akan bertemulah mudah-mudahan. Nabi Isa, Insya Allah. Insya Allah. Jadi antara yang kisah Kak Jatah itu nak relatekan balik, nanti Nabi Isa akan turun pada bila? Waktu nak dekat hari kiamat untuk nak menyelamatkan ataupun membantu Imam Mahdi. Imam Mahdi ni siapa pula? Imam Mahdi ni lah waktu hari akhirat, dekat hari akhirat tu, dia akan cuba nak menyelamatkan kita umat Islam daripada fitnah Dajjal. Dajjal ni siapa pula? Dajjal ni adik-adik nak menyesatkan kita umat Islam. Sebab tu, waktu nak dekat-dekat akhir zaman ni, kita kena banyak berdoa. Doa apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih ad-dajjal. Amin ya rabbal alamin. Jadi apakah pengajaran kita boleh dapat pada hari ini ialah, ya, apa pun yang berlaku kesulitan macam Nabi Isa dah nak kena bunuh ni, tapi kepercayaan pada Allah SWT memang tinggi, berdoa pada Allah, Allah bagi jalan keluar. Jadi kepada adik-adik semua, oh, macam alamak tak pandai matematik ni. Oh. Jadi pandai meter apa? Pandai tik apa? Ha. Saya pandai tik je. Tik apa? Tik. Wow, TikTok. Pandai TikTok tapi tak pandai matematik. Macam mana? Minta pada Allah, ya Allah, bagilah aku ni pandai matematik. Minta pada Allah, Allah akan bagi jalan keluar. Jadi semuanya okey? Okey. Alright. Okey. Jadi insyaAllah kita akan jumpa di episod yang akan datang. Sekarang kita nak berehat seketika. Jangan berbuka puasa dulu. Tunggu azan.